Assalamualaikum semua. Pagi ini sedap betul tidur di sini. Ada geram. Sekarang ni chef tengah masak ni. Ada panas benda ni masak ni. Oh, nikmat betul. Ya lambat jadi sampai. Air kopi ada. Ini apa benda ni? Cari. Sedap je. Dia sedih betul lah. Harapkan yang ku alami pajak komando. Ui, kat Miri memang kat situ ni tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Menghampiri puncak. Okey, ni Cik Nazi. Hai. Okey, Zee. Straight. Ish. Bendera, sahab.